menyuburkan iman kita. Bekallah takwa sebagai bekalan untuk kita membawa kepada alam akhirat nanti. Sidang hadirin ahli Jumaat yang rahmati Allah sekalian, sekarang musim cuti belajar bagi anak-anak kita dan budak-budak dan juga pemuda-pemuda. Memang masa tidak syok lagi. Tidak ada siapa yang partisip. Kata masa adalah sangkan penting dalam hidup kita. Bahkan masa itu ialah hidup kita sendiri. Kerana kita mempunyai umur, maka umur itu tidak lain kecuali adalah masa-masa dan detik-detiknya yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita menurut ajal yang ditetapkan oleh Allah taala masing-masing. Dengan sebab itu di masa begini, masa luar yang begitu banyak, tak kurang pada sebulan lebih, bagi seseorang anak kita atau adik-beradik kita yang mereka itu luar daripada bangku pelajaran, maka sudah tentu mereka akan sia-siakan masa itu sahaja. Dengan itu, hendaklah kita ambil berat, ambil peduli dengan anak-anak. Kerana anak-anak kita seperti mana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi, yaitu wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna Allah 'indahu ajrun 'azim. Hendaklah kamu tahu bahawasanya harta benda kamu dan juga anak bina kamu adalah fitnah. Apa arti fitnah? Yaitu ujian Allah Subhanahu wa taala terhadap kamu dan terhadap anak-anak kamu itu sendiri. Dengan sebab anak, banyak orang-orang yang hidup bahagia, dan dengan sebab anak juga ramai orang-orang yang hidup tidak bahagia, menemui kesusahan, kepayahan dalam hidup dengan sebab anak menyeleweng, anak tidak molek, tidak baik, akhlak buruk dan sebagainya. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala mensifatkan anak adalah merupakan fitnah, ujian yang besar kepada satu-satu keluarga. Apabila keluarga itu tidak bersungguh-sungguh dalam mempedulikan kepada anak-anak, mendidik, menjaga, membela ikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang hadirin yang dirahmati sekalian, dalam sejarah kita dapati Allah Subhanahu wa taala menguji hamba-hambanya dengan sebab anak. Menguji dari segi keburukan, menguji dari segi kepayahan, kesusahan terhadap bapa, iaitu seperti anak Nabi Nuh alaihissalam, yang mana Nabi Nuh adalah seorang nabi dan rasul yang banyak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kaumnya, dengan isterinya dan dengan anak-anaknya. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala dia perintah supaya Nabi Nuh membuatkan sebuah perahu untuk membawa muat orang-orang yang ikutnya, orang-orang yang menerima dakwahnya, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam perahu itu tidak didapati anaknya, sehingga Nuh alaihissalam dia panggil anaknya, ya bunayyarkam ma'ana, hei anakku, marilah bersama-sama aku naik di atas perahu ini. Tetapi malangnya Nabi Nuh diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Anaknya menolak dan tidak mau bersama ayah, tidak bersama dengan perahu yang membawa keselamatan, tidak bersama dengan perahu keamanan, tidak bersama dengan kapal yang membawa kedamaian hidup di dunia dan juga di akhirat. Itu satu ujian yang besar terhadap Nabi Nuh. Tapi kita, apabila kita sudah berusaha dengan begitu gigih dan bersungguh dalam kita mendidik ajar anak-anak, tapi anak juga tidak turut dan ikut kita, maka kita teringatlah kepada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh orang yang Tuhan beri dengan mukjizat, Tuhan beri dia kepandaian dan kemampuan dalam
Tapi dalam hal itu juga Allah Subhanahu wa taala dia memuji Nabi Nuh dengan anaknya yang degil dan kafir, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah sebagai suatu pengobatan, suatu ganjil dia terhadap ibu bapa dan keluarga yang anaknya tidak mau ikut bersama ayah dalam manhaj, berada di dalam dasar dan manhaj yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, dalam hal itu pula bukan sedikit anak-anak yang baik, anak-anak yang bagus diuji dengan kebaikan, diuji supaya keluarga dia mendapat darjah yang tinggi, menghadapi kesusahan, terima perintah Allah Subhanahu wa taala dengan cukup redha, sabar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini contohnya Allah taala bawa kepada kita, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam bersama dengan anaknya Ismail, di mana Nabi Ibrahim terima perintah daripada Allah supaya kurban sembelih anak yang disayanginya, yaitu Ismail alaihissalam. Maka dengan hati yang bulat taat kepada Allah, terima perintah Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim walaupun susah sayangnya anak, maka dia juga sampaikan perintah Allah kepada anaknya Ismail. Hei anak, aku dapat terima perintah kepada Allah supaya aku sembelih kamu kerana taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka anak yang baik, anak yang soleh, anak yang mukmin, anak yang yakin dengan perintah Allah, beriman dengan Allah dan taat kepada bapaknya, maka dia terima juga dengan hati yang bulat, seperti mana ayahnya terima perintah Allah dengan hati yang bulat supaya sembelih, maka Nabi Ismail juga terima supaya ayahnya sembelihnya sebagai mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya Allah Subhanahu wa taala ganti dengan balasan yang lebih baik, ganti dengan perkara yang lebih sukai oleh Nabi Ibrahim dan Ismail alaihissalam. Itulah di antara ujian Allah Subhanahu wa taala terhadap sesuatu keluarga yang mana mempunyai anak, bermacam-macam ujian Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu ingat Allah taala dia uji hamba-Nya dengan bermacam-macam uji. Kadang-kadang dengan anak, kadang-kadang dengan isteri, dengan ibu. Ini coba kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah sebut isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut. Dua-dua orang ini deraka kepada suami, khianat akan suami, akan kerja suami, tidak beramanah, membuka rahsia kerja-kerja hak suami dan sebagainya. Maka Allah membuat perumpamaan di dalam Al-Quranul Karim supaya kita yang ada keluarga, ada isteri, kadang-kadang setengah orang isterinya tak baik, selalu deraka kepada suami, selalu kata huduh kepada suami, selalu mengerak suami nak tu nak ni, yang mana suami tidak kuasa untuk memenuhi tuntutan dan permintaan isterinya. Maka dalam sejarah isteri Nabi, yaitu Nabi Nuh dan Nabi Lut, juga sebagai simpel contoh isteri yang deraka kepada suami, yang mana suami bekerja untuk Islam, mengajak manusia menyembahkan Allah, mentauhidkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ajak supaya mereka menyembah hanya Allah sahaja. Maka isteri dua orang ini adalah di antara orang-orang yang deraka dan khianat kepada suaminya. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, dan juga di sana ada Allah Subhanahu wa taala menguji isteri dengan suami yang buruk dan jahat. Coba kita tengok, Firaun adalah seorang suami yang mana berpangkat tinggi menjadi raja Mesir, mempunyai kekayaan yang besar dan mempunyai tentera-tentera,
penolong-penolong dan pembantu-pembantu, penjaga-penjaganya dengan cukup hebat sebagai seorang raja yang ditakuti dan digeruni. Dia dapat seorang isteri namanya Asia, di mana isterinya alhamdulillah dengan hidayah Allah Subhanahu wa taala dia beriman kepada Allah. Dia yakin dengan Allah dan dia mengutamakan iman di atas kufur, dan dia mengutamakan hidup di dunia, hidup di akhirat ke atas hidup di dunia. Lalu Fir'aun membuat zalim, berkah kaki, bekas tangan jemur di tengah panah sehingga dia mati kerana kezaliman dan kekejaman seorang raja Fir'aun yang mana dia tidak takut kepada siapa-siapa pun, bahkan kepada Allah juga dia tidak takut kerana dia mendakwa juga menjadi Tuhan. Kalau orang kata Tuhan tidak ada yang lain melainkan Allah, maka orang itu akan dibunuh. Orang itu akan buat dinyanya, buat zalim, menindas dan buat kejam dengan sekejam-kejamnya, di mana dia sanggup menzalim, buat nyanya kepada isterinya. Tapi isterinya Masya Allah, dalam dadanya penuh dengan iman, dalam dadanya penuh dengan sabar. Dia tidak takut kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lalu dia berdoa kepada Allah supaya Allah beri suatu kebahagiaan kepadanya, yaitu membina sebuah mahligai rumah di dalam syurga sebagai mengganti mahligai yang dia pernah duduk di dalam rumah raja suaminya, yaitu Fir'aun laknatullahu alaih. Maka Allah Subhanahu wa taala terima doanya. Itulah sidang hadirin ahli jemaat yang dimuliakan Allah sekalian. Hidup manusia tidak sunyi daripada uji. Maka uji anak adalah merupakan satu-satu ujian kepada keluarga. Anak yang baik alhamdulillah, mari kita syukur pada Allah, yang mana tidak kena bela banyak, tak ada kena didik banyak, boleh membawa diri, bela diri sendiri pandai, fikir dia panggil matang, pandai membeza hak mana yang baik, hak mana yang jahat, pandai bersaing, berkawan, pilih kawan yang baik daripada kawan yang jahat. Sekarang kawan yang jahat itu ramai sekali di dunia yang maju sekarang, yang penuh dengan fitnah-fitnah, kemajuan moden yang membawa anak kita menyeleweng, membawa anak kita gelecah daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada gelecah daripada dasarnya, agama, semaya dan sebagainya. Maka itu adalah dengan sebabnya kemajuan di zaman sekarang, yang mana ibu bapa mesti faham kedudukan dan perkembangan kemajuan-kemajuan, terutama teknologi baru-baru sekarang yang tidak membawa banyak daripada faedah, melainkan dia membawa bersamanya akan racun yang menghancur dan mematikan anak dan membunuhkan anak-anak kita. Oleh itu sedang hadirin, kita semua mahu lihat keluarga kita bahagia, terutama mahu lihat anak kita anak soleh, anak yang baik, yang mana menjadi harapan kita, bahkan jadi saka untuk dia memberi faedah kepada kita, bukan sahaja di dunia maupun di akhirat. Itulah yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia memberitahu kepada kita bahwasanya sebaik-baik apa yang ditinggal dan sebaik-baik saka yang ditinggal oleh manusia selain daripada sedekah jariyah, selain daripada ilmun yuntafa'u bihi, yaitu waladin yad'u lahu, yaitu anak yang sentiasa berdoa kepadanya, anak yang soleh, anak yang baik dari segi pegangan iman, akidah, anak yang baik dari segi ibadah, anak yang baik dari segi akhlak, anak yang baik dari segi pribadinya. Maka inilah anak soleh yang sanggup ada perasaan, ada tanggungjawab terhadap keluarga, yang menjadi satu jasa kepadanya. Maka dia sentiasa berdoa untuk ayahnya, untuk ibu bapanya. Sedang hadirin yang dirahmati sekalian, jangan kita ingat kata anak-anak kecil kita yang berada di dalam masjid hari ini,
yang sedang menunggu sembahyang Jumaat, kita juga anak. Ibu bapa kita mungkin masih ada lagi di dalam dunia ini, atau ibu bapa kita sudah meninggal, kita berada di akhirat. Mereka juga perlu kepada doa daripada anak yang soleh. Maka kalau kita ingin melihat anak yang soleh, maka kita juga perlu dan mesti kita mendidikkan diri kita sendiri menjadi soleh. Jangan kita menjadi ketel yang mana ajar anaknya supaya anak jalan betul, tapi pok jalan belok. Bagaimana nak bagi anak supaya anak menjalankan betul dalam perjalanannya. Oleh itu, sama ada bapa mula-mula sekalinya untuk menjadi bab yang menjadi kurwah hasanah, menjadi contoh yang baik kepada anak, maka kita dulu lagi perlu kita menjadikan diri sebagai orang yang soleh. Tidak rugi kalau kita menjadi orang yang soleh. Tidak rugi kalau kita rajin sembahyang. Tidak rugi kalau kita rajin berjemaah. Tidak rugi kalau kita rajin belajar ilmu agama. Tidak rugi kalau kita menjadi orang yang suka menolong dan membantu orang. Kerana semua itu adalah merupakan perkara-perkara amalan-amalan yang akan menjadi bekal hidup kita di akhirat nanti. Sebab itu sidang hadirin, munasabah kita berada dalam musim cuti belajar. Mari kita kerjasama dengan anak kita. Kita bagaimana nak atur, nak merancangkan program-program kepada anak kita. Sama ada rancangan supaya dia membaca Al-Quran, bagaimana kita nak atur supaya dia belajar akan pengajian-pengajian tambahan, bagaimana supaya dia dapat selalu bantu dan tolong kita, supaya dia jangan membunuh masa, jangan dia hanya mensia-siakan masa. Mensia-siakan masa artinya mensia-siakan umur dia sendiri. Sebab itu Nabi SAW dia memberi kepentingan kepada masa. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sendiri banyak di dalam Al-Quran Karim menyebut tentang kepentingan dan faedah-faedah masa kepada manusia. Cukup dengan satu surah wal asri, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Surah ini Imam Syafi'i rahimahullahu taala ia berkata, kalaulah Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan Al-Quran melainkan satu surah saja, iaitu suratul Asri, maka cukup untuk menjadi cara hidup witi-ciwit bagi manusia. Kerana besarnya faedah dan terkandung di dalam surah ini daripada kepentingan masa, kepentingan umur dan kepentingan hidup manusia. Maka bila kita nampak katanya hidup kita penting, maka kita tidak boleh mensia-siakan hidup kita dengan membunuhkan masa. Maka isilah kita satunya dengan iman. Iman adalah asas kepada hidup bahagia. Orang yang tidak ada iman, maka dia tidak akan hidup bahagia di akhirat nanti. Maka masa-masa yang ada pada kita, mari kita bubuh iman, supaya iman selalu subur, supaya iman selalu berperani. Kerana iman inilah berperani dalam hidup manusia. Coba kita lihat seseorang yang dia malah beribadat adalah kerana lemahnya imannya. Coba kita tengok mengapa orang-orang munafik bila dia semaya malah, wa iza qamu ila salati qamu kusala. Bila dia mendirikan salat, maka dia diri hal keadaan malah, kerana dia berperang, kerana dia cacat dari segi imannya, iaitu dia menzahirkan Islam dan dia menusukkan akan kekufuran di dalam hatinya. Sebab itu iman merupakan suatu perkara yang menjadi penggerak kita untuk kita mengerjakan amal-amal yang baik dan kegiatan-kegiatan yang berfaedah. Oleh itu sidang hadirin yang dirahmati sekalian, mari kita beri kepentingan iman dan juga amal soleh dan juga dakwah wa tawasaw bil haqq. Hendaklah wasiat-wasiati di antara satu sama lain dengan yang benar
dengan yang kena, dengan yang betul, dengan yang lurus. Jangan kita mewasiati, ajak dan kita tekan dari segi perkara-perkara yang batil, yang tidak ada kena-mengena dengan ajaran Islam sama sekali. Kita pilih kerana hidup kita sekaligus saja, hidup kita sekali saja dalam dunia ini. Kalau kita pilih jalan yang tak betul, maka hidup kita tidak betullah selama-lamanya. Oleh itu mari kita mencari jalan yang benar. Marilah kita yakin dengan permintaan kita, iaitu ihdinas siratal mustaqim allazi an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Allah ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma 'izzal islam wal muslimin. Allahumma 'izzal islam wal muslimin. Allahumma 'izzal islam wal muslimin wa azil asy-syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'al mu'minin ya rabbal alamin. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim. Allahumma hdina auladana wa syababana ila siratikal mustaqim alladzi an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin. Allahumma aslih akhlaqa auladina wa aslih ahwalahum wa aslih a'malahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna waj'al auladana minas salihin muttaqin mu'minin sadiqin sabirin ya rabbal alamin. Allahumma shfi mardana warham mautana wa ankis mustad'afina wa la siyama muslimina fi Suriya alladhi asabahumul masaib wa muslimina hurinya birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamhum, Allahumma taqabbal syuhada'ahum, Allahumma ij'al allazina yujahiduna fi sabilika minasy syuhada' ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha 'azima yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wasalu min fadlihi yu'atikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.